Dalam pada itu, menurut Ketua Pengarah Kesihatan, sebanyak 1.3% daripada jumlah kes baru adalah pesakit bagi kategori 3, 4 dan 5. Manakala selebihnya pesakit kategori 1 dan 2 yang bergejala ringan. Daripada 15,573 kes harian yang dilaporkan pada hari ini, sebanyak 29 kes iaitu 0.2% adalah daripada kategori 5 iaitu kritikal dan memerlukan bantuan pernafasan. 74 kes iaitu 0.5% adalah kategori 4 iaitu radang paru-paru dan memerlukan bantuan oksigen. 103 kes 0.6% adalah kategori 3 dan mempunyai radang paru-paru. 7,095 kes iaitu 45.6% kategori 2 bergejala ringan dan 8,273 kes iaitu 53.1% adalah kategori 1 tidak bergejala. Keseluruhannya hanya 1.3% kes yang dilaporkan hari ini berada pada kategori 3, 4 dan 5.